Wow! Jalina Tidak! lo. Ni kan bertimbat tau slow motion. Tak dek ketua aku tak dek. I am Neo. Oi, kena kita kena tipe orang. Kena orang boleh tipe. Bala tau. Scan dulu. Oh, spider give me sight. Oh my god, what is this? Oh, bala tau. Popping server tu ni. Amal betul. Ataupun masalah server tau. Server masalah. Oh, bala timbat tau. Oh, bala. Break go web fan. Nah, tu tak mesampi. Ya. Eh, salah. Salah tekan. Ni main ni marah yang nak tau saya kau. Kadang-kadang laju, kadang-kadang laju. I'll start here. Okay, kamu laju, okay. Penguji ni memang orang yang nak mesti. Oh, baru laju tau. Okay, mimik, okay, mimik lah. Okay, okay lah tau. Okay, kak. Oh, lah. Oh, slow baru. Okay, kak, slow baru. Okay, kak, kak lah. Okay lah tau. Tau lah. Dah ambil orang makan tau. Jom, gua sedang nyanyi dari slow motion. Tiap, sedang. G7 scout here. Ada mereka tak?